Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Razman bin Haji Zakaria selaku Bendahari PAS Malaysia mengajak seluruh rakyat Malaysia untuk bersama-sama dengan PAS dalam pilihan raya yang akan datang ini. PAS bersama-sama dengan Gagasan Sejahtera insya-Allah akan bertanding di lebih daripada 130 kerusi parlimen di seluruh Malaysia. Sudah tentu ianya memerlukan perbelanjaan yang besar yang mencecah jutaan ringgit. Kos ini adalah diperlukan bagi menyediakan bahan-bahan pilihan raya dan juga kos operasi di seluruh peringkat bermula daripada unit peti undi, kawasan dan juga negeri. Oleh itu, saya mengajak dan menyeru seluruh rakyat Malaysia khususnya ahli, pendukung dan penyokong PAS untuk menyumbang ke arah memenangkan Islam dalam pilihan raya yang ke-14 ini. Sekian, terima kasih.